campak kan sebenarnya. Campak mana? Ni tadi. Oh, dah campak kan ni. Ha, mana jam? Mana jam? Nampaknya cari-cari lagi. Kat luar? Hmm, nipu macam tu dia. Kejap dia kata mak dia simpan. Padahal je kata mami simpan. Mami simpan kan? Nampak bayang pun tidak. Campak kan sebenarnya. Campak mana? Ni tadi. Oh, dah campak kan ni. Ha, mana jam? Mana jam? Nampaknya cari-cari lagi. Kat luar? Hmm, nipu macam tu dia. Kejap dia kata mak dia simpan. Padahal je kata mami simpan. Mami simpan kan? Nampak bayang pun tidak. Mana jam? Nampaknya cari-cari lagi pun. Kat luar? Hmm, nipu macam tu dia. Kejap dia kata mak dia simpan. Padahal je kata mami simpan. Mami simpan kan? Nampak bayang pun tidak. Dia kata mak dia simpan. Padahal je kata mami simpan. Mami simpan kan? Nampak bayang pun tidak. Campak kan sebenarnya. Campak mana? Ni tadi. Oh, dah campak kan ni. Ha, mana? Campak kan sebenarnya. Campak mana? Ni tadi. Oh, dah campak kan ni. Ha, mana jam? Mana jam? Nampaknya cari-cari lagi. Kat luar? Hmm, nipu macam tu dia.